perkara kedua dalam sistem 5 langkah ini. Yang pertama, kita kena pastikan niche kita. Faham tu? Line clear. Kita go to the next one. The next one adalah offer. Kita pakai perkataan English je lah, offer. Sebab saya pasti you pun faham lah apa tu offer. Kita selalu duduk nampak offer, kita pun mau offer selalu kan. Okay, tapi offer ni bukanlah offer kat kedai Tesco, buat offer benda-benda murah. Bukan maksud tu. Offer ni maksudnya offer yang kita nak berikan kepada market ini, kepada niche kita ni. Jadi, niche ni kita tahu kita nak serve golongan orang-orang ini. Kan? Sekarang kita dah mengetahui apakah masalah mereka atau apa yang menggembirakan mereka. Jadi untuk menjana duit melalui internet, you hanya perlukan satu benda saja. Satu saja, iaitu presenting, mewakili. Okay. Kita kena mewakili, kita kena memberikan sesuatu value kepada market ini supaya mereka akan membayar kepada anda. Itulah offer. Jadi saya tak sebut produk sebab offer ni boleh jadi apa-apa. Apa maksud saya apa-apa? Maksudnya macam ni. Kalau you nak solve someone's problem, kalau you nak settle masalah seorang tu, tak semestinya produk tu produk anda. Ya, mungkin produk orang lain. Produk orang lain, anda boleh jadi agent, anda boleh jadi affiliate, anda boleh jadi buat dropship dan sebagainya. Ambil sini, solve sini. Faham maksud saya? Jadi konsep dia bukan tentang I kena create my own product. I kena buat produk saya sendiri untuk kaya raya. Bukan sebab tu. Bukan tu. Yang lagi penting ialah offer apa yang diberikan kepada mereka. Jadi, first kita kena tahu offer ni adalah dalam dalam apa form. Form tu bentuk lah. Adalah ya khusus kah, adalah ya ubat kah, produk kah, program kah, makanan kah, apa tu? Apa yang nak berikan? Terpulanglah kepada market. Kalau market saya ni nak belajar Quran, kan? Nak belajar Quran. Habis offer ni, bolehlah jadi kursus online kah, personal coaching kah, one-on-one training kah, seminar kah, terpulanglah. Kan? Macam tu. Ke mereka beli buku, mereka boleh baca sendiri. Yang itu saya rasa tak mungkin lah. Sebab kalau nak bagus, nak belajar bagus dalam Quran contohnya, kenalah personal teaching kan. Okay. So, perkara tahu apa yang kita nak berikan, tetapi bukan yang produk tu yang mereka nak beli. Mereka customer ni kan, apa yang mereka minat beli itu sebenarnya apakah yang akan memberi result kepada mereka. Contoh, kan? Kalau kita nak ambil contoh kurang berat badan. Katakanlah korang jual fitness exercise, mesin untuk lari ke apa. Mereka tak minat beli mesin lari itu. Mesin lari itu adalah satu mesin saja. Apa yang mereka nak beli ialah kurang badan. Jadi, offer ni tidak boleh fokus kepada bendanya. Offer ni kena fokus apa yang mereka akan dapat melalui proses menggunakan produk anda. Produk anda ni mungkin bukan produk anda lah. Sebab anda mungkin agent, anda mungkin buat dropship, anda mungkin affiliate marketer, kan? Produk ni boleh jadi produk orang lain. Tapi terus bayangkan ini. Semasa kita buat offer ni kan, kita selalu cakap tentang, khusus saya ni ada 4 modul,
ada ni, ada itu semua dan sebagainya. Tapi customer sebenarnya mereka tak kisah sangat tentang tu. Mereka tak kisah. Apa yang mereka kisah tu, okay, kalau I go through kursus ni, apa yang I akan memperolehi. Macam tu je. Macam all up bersama Patric ni kat webpage, I tak cerita belajar ni, belajar tu. I cerita kat you, okay, datang kursus ni, apa yang anda akan memperolehi selepas belajar macam mana nak membina bisnes internet. Offer ni kita akan go lagi deep sebab I nak you faham prinsipnya. Tak payah faham tactical. So tactical ni nanti you bolehlah attend kursus-kursus mana, baca buku, pergi YouTube, pilih baca-bacaan lain. But strategic ni, you nak faham bahawa apabila kita present offer, masalah terbesar di mana marketer tidak boleh berjaya menjual produk mereka kerana apa yang mereka apa yang mereka nak berjaya ialah menjual produk mereka. I faham apabila saya kata ni pening sikit, apa Patric cakap. Of course lah mereka nak nak jual. Sebab macam ni, sebab sekarang ni saya sangkut sebab ini dalam English, so saya sedang cuba convert jadi bahasa. So bagi I time sikit lah. Macam nak I explain ni. Okay, I can explain ni kat dalam English, kemudian I explain kat dalam bahasa. Alright, boleh? Okay. To create a great offer, it is not what you want to sell. It is what they want to buy. Itu dalam English. Dalam bahasa, sangkut sikit I nak translate ni. Sebab kita sebagai usahawan, kita selalu berfikir macam mana kita boleh menjual barang kita. Tetapi customer tak kisah tentang anda boleh jual barang awak atau tidak. Mereka tak minat langsung. Customer minat untuk beli apa yang mereka mahu beli. Jadi, sebagai marketer, tugas anda ialah present offer di mana mereka mahu beli. Bukan di mana anda mahu jual. Okay, itu kira breakthrough lah kan. Kalau you faham ni, inilah your path to becoming jutawan. Konsep ni, konsep marketing ni. Yang ini paling canggih ni. I tak tahu macam mana nak memperhebatkannya. Tapi I bagi you tahu, yang inilah yang paling power ni. Yang inilah yang buat anda join coaching, kursus semua ni. Padahal bukan saya nak kata apa. Saya dalam bidang ni dah 20 tahun. Saya ini dikenali sebagai sifu behind the scenes, sifu belakang tabir. Jadi banyaklah orang yang saya dah ajar berbagai cara-cara untuk make millions on the internet. Bagaimana jadi jutawan, bagaimana mereka nak berucap, bagaimana mereka nak buat kursus, bagaimana mereka nak present, nak sell. Jadi dengarlah, percayalah. Ini memang power. Tapi saya takkan gunakan apa-apa magic saya dalam training ini. Sebab training ni, saya nak have fun. Nak buat. Kalau ada troll yang akan cakap benda buruk pun, I pun tak kisahlah. Tak layan lah. Kita jadi sajalah kan. Kalau ada troll, I rasa ada korang yang geng saya kat sini akan tendang mereka lah. Tak apa, bagi mereka pergi troll. Okay? Alright. Itu kedua offer. Okay. So, I bawa you step by step sekali lagi. Okay? Step 1 ni, kita tahu market kita. Selepas kita tahu
Selepas kita tahu market kita, kita kena tahu apa offer yang kita boleh menyampaikan kepada market ini. Di sanalah kita akan menjana duit. So, dalam English, ini dipanggil value transition. Kita bagi value, kita ambil duit. Kita bagi value yang lagi bagus, kita ambil lagi banyak duit. Value kecil, duit tak ada langsung. Value kecil bukan duit sikit, duit tak ada langsung. Macam ni. So, kalau kau buat offer ni kan, value kena besar-besar. Value besar-besar, earning pun bukan besar-besar, sederhana. Faham formula ni kan? So, macam kalau kita nak berjaya dalam bisnes, bukan kita orang yang tak attend khusus lah. Mereka akan bagi worth the value. Maksudnya, ayat botol ini katakan, contoh. Ayat botol ni katakan RM1. Habis mereka jual RM1. So, value lah. Sebab dia kata, value ni memang RM1, jadi dia jual lah RM1. Kan? Tak jual lah, tak dapat sales lah. So, ramai lagi yang jual RM1. So, kita bukan nak kata tentang pricing. Ini bukan cakap price war. I bukan ajak you kurangkan harga. Tapi, I nak bagi contoh. Jadi, kalau value ni RM1, you tak boleh jual kat RM1. You kena jual kat 5 kupang. Faham? Minta duit sikit, value kena bagi banyak. Macam itulah conversion you lagi bagus. Contohnya, workshop ni percuma, kan? Percuma, baru ada tarik attendees untuk datang. Tapi percuma, tak bolehlah buat tak ada konten. Percuma ni pun kenalah konten hebat-hebat. Faham situasi dia sekarang? Konsep ni, konsep over-deliver. Kalau you teruskan memberi offer yang over-deliver, tak susah nanti bisnes akan kembang-kembang sampai meletup tu.